oleh ataupun yang disediakan oleh pihak surau Bukit Kuda. Lain tak ada apa yang ingin saya sampaikan kepada tuan-tuan dan puan. Saya dengan ini menyerahkan kepada Ustaz untuk meneruskan kuliah kita pada malam ini dan malam-malam yang seterusnya nantinya. Dan apa-apa yang ingin Ustaz nak sampaikan ataupun nak betul memberi tahu kepada kita sama ada gunakan kitab ke ataupun apa ke, kitab apa yang perlu, yang sesuai, saya serahkan kepada Ustaz untuk menentukannya. Saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidul Majid. Allah Ta'ala fil Kitabil Karim, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah 'alaina abwaaba rahmah. Allahumma iftah 'alaina abwaaba rahmah. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yustajabu lahu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi baraka wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji dan pujian kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Segala salam dan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimul anbiya, habibullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Kita dapat dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat dipertemukan hati-hati kita untuk sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala membuka langkah-langkah kita untuk menuju ke rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala membuka langkah-langkah kita untuk mendengar sedikit kalamullah, untuk memperdengarkan sedikit tazkirah, ya, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fazakkir fa innaz zikra tanfa'ul mu'minin. Maka berilah peringatan, dengarlah sedikit tazkirah, sedikit peringatan, supaya dengan itu fazakkir fa innaz zikra tanfa'ul mu'minin. Sebab dengan tazkirah itu, kalamullah itu, ilmu itu memberi manfaat. Dengan tazkirah itu memberi kepada kita akan muhasabah diri kita, diri saya, diri tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Ya, insya-Allah sama-sama untuk kita memperdengarkan sedikit tazkirah, supaya dengan itu menjadi panduan, menjadi laluan, menjadi satu tata cara, satu panduan untuk kita beramal kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita bersama-sama memperdekatkan diri kita, taqarrub ila Allah taala, untuk kita sama-sama memperdekatkan diri kita setelah hampir sehari-harian kita mengejar keduniaan. Hampir sehari-harian kita mengejar akan dunia Allah Subhanahu wa taala ini, maka ambillah sedikit masa ini untuk kita bersama-sama memperdekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dapat kita berjemaah ramai-ramai, ya, dengan solat fardu maghrib berjemaah, diisi pula dengan sesi ta'lim, sesi tazkirah, dengan masa yang ada hampir 40 minit, 30 minit ini, insya-Allah semoga ianya menjadi kepada kita, menjadikan
menjadikan bekalan untuk kita menuju ke hari akhir Allah Subhanahu wa taala, menjadi satu bekalan untuk kita menuju ke syurga Allah Subhanahu wa taala, menjadi satu hamba Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa ingat akan Dia, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, tidak lain dan tidak bukan, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, yang mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan diri saya, diri anak-anak, diri kaum ibu, kaum bapa, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah ini hanyalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa khabar semua? Baru intro. Belum start lagi. Okey, kita belum start lagi, insya-Allah. Masa yang ada ini sampai pukul 9, 9.30, 10 sampai Isyak. Okey, Isyak 8.40 macam tu kita akan berhenti, insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, yang saya hormati Tuan Pengurusi, Tuan Imam, ya, Bilal, para jemaah, kaum ibu, kaum bapa, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah. Jadi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita, ya, agar sentiasa untuk memperdekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana untuk kita memperdekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Adakah yang kita bekerja itu tidak ingat Allah? Adakah kita bawa kereta tak ingat Allah? Adakah kita bawa motor tak ingat Allah? Adakah kita menukang tak ingat Allah? Adakah kita pergi ke sawah, pergi ke tempat kerja tidak ingat Allah? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam hal ini, ya, semua ibadah kita, inna salati wa nusuki, sambung, wa mahyaya wa mamati, solatku, hidupku, matiku, wa mamati lillah rabbil alamin, untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, jikalau kita bekerja, ingatlah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat, kita mencari rezeki bukan setakat di dunia, maka kita mencari rezeki itu untuk hari akhirat juga. Ya, kita mencari rezeki untuk anak isteri kita, keluarga kita, untuk menjadi satu bekalan di akhir Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, kita bawa motor, sama itu kita berzikirlah, kan, daripada kita dengar lagu kan dekat telinga kan. Pasal orang hontak dengar langgar depan. Kan, bawa kereta jalan jauh, dengarlah ayat Quran sikit kejap. Hilang ngantuk sikit kan. Berhenti solat, kita bermusafir. Lepas ni nak raya haji, nak bercuti ni, kita bermusafir jauh, kita berhentilah. Ada R&R banyak, solat masjid tepi jalan, surau tepi jalan, kita berhenti untuk memperingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, sambil kita balik kampung, kita sama-samalah kita berkunjung sanak saudara kita, ke rumah sahabat handai kita, untuk mempereratkan hubungan silaturahmi sesama Islam, untuk mempereratkan hubungan silaturahmi sesama kita, insya-Allah. Sambil kita pergi bekerja itu, kita ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan cara bagaimana? Kita sentiasa solat, ya, kita berzikrullah kan, kita bersedekah kan, kita berinfak harta kita di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Nabi SAW mengingatkan kepada kita, ma naqasat malun 'abdin min sadaqah. Ya, dengan sedekah itu kan, kita tidak, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan mengurangkan pahala kita kan. Contoh ada majlis kan, hari ni kan, orang sedekah minuman, orang sedekah makanan, sedekah untuk rumah Allah Subhanahu wa ta'ala kan. Ada makan-makan, ada makan, insya-Allah. Saya tahu ramai datang nak makan kan. Saya belum makan lagi ni, saya simpan untuk malam ni. Boleh okey kan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita, jangan lupa, jangan leka untuk sentiasa memperingati Allah. Kita tuntut ilmu ni, muslimin dan muslimat rahimakumullah, ketika mana petang tadi kita bersiap-siap kan, bunyi Ferrari, motor laju bahaya tu. 2 hari lepas accident kan, dekat depan Mumbai, klinik Mumbai. Allahu Akbar, ya. Dah lupa dah. Okey, kan? Allah Subhanahu wa ta'ala memperingatkan kepada kita,
yang kita berada di surau ini, petang tadi kita dah siap-siap mandi wangi-wangi kan, pakai kain pelekat, pakai baju cantik, pakai kopiah cantik, wangi-wangi, pergi ke surau rumah Allah Subhanahu wa taala ini dengan niat innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Allah mengira pahala kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita melangkah, kita mandi, kita bersiap, pahala sejak daripada itu Allah kira sampai kita melangkah keluar ke rumah Allah Subhanahu wa taala sebentar lagi. Allahu akbar. Begitu Ar-Rahman Rahim Allah Subhanahu wa taala kepada kita muslimin dan muslimat. Ya, kemudian kita siap-siap, kita mandi, pahala dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berjalan satu langkah menuju ke rumah Allah. Hormat Nabi kata apa? Raji'u talibul ilmi wa yarji'u talibul ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarja. Kan? Keluarnya seorang penuntut ilmu pergi ke masjid, pergi ke surau, pergi ke musalla, pergi ke kuliah-kuliah pengajar, pergi ke kuliah tazkirah, kuliah ta'lim dan sebagainya. Allah mengira langkah-langkah kita untuk pahalanya seperti apa? Wahwa, dan dia itu fi sabilillah. Kita ni tuan-tuan dan puan-puan, jangan rasa rugi kita pergi ke surau, kan? Jangan rasa rugi kita pergi ke rumah Allah Subhanahu wa taala, sebab pahala dikira di sisi Allah Subhanahu wa taala seperti orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Tuan-tuan sedang berjihad ni, duduk bawah kan, minta maaf saya duduk atas kan, boleh duduk atas kan. Kan, tuan-tuan tahan telinga dengar, mata terbuka tengok kan, dengar ilmu yang nak disampaikan, duduk sejuk pula surau ni, alhamdulillah kan, selesa kan. Yang kita dengar, kita lupa kejap 7 hari mencintaimu kan, kita lupa kejap drama-drama pukul 7 pukul 8 tadi kan, kita lupa kejap berita TV3 buletin utama kan, kita lupa kejap cerita apa, cerita macam-macam kan, cerita macam-macam. Yang sekarang ni waktu prime time. Kan, orang Inggeris kata waktu prime time. Prime time ni waktu perdana, 7 sampai pukul 9 tu waktu perdana untuk semua orang kat dunia ni. Tapi untuk umat Islam, waktu prime time ni waktunya apa? Berada di majlis-majlis ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah menjanjikan para malaikat-malaikatnya menaungi kita di atas arasy Allah Subhanahu wa ta'ala, berdoa untuk mengampunkan dosa-dosa kita. Allahu akbar. Malaikat doa tuan-tuan, bukan manusia, bukan saya, bukan siapa. Malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala mendoakan akan keberkatan, akan keridaan, akan maghfirah, keampunan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Sepanjang kita berada dalam majlis ilmu ini, Allah ampunkan dosa-dosa kecil kita. Allahu akbar. Kan? Tapi tak nampak kan? Tapi tak nampak lah. Syurga Allah tu tak nampak, neraka Allah tu tak nampak, malaikat kita tak nampak kan, pahala dosa kita tak nampak, supaya Allah Subhanahu wa ta'ala menguji akan hamba-hambanya untuk bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallah atqakum. Orang-orang yang paling mulia di sisi Allah, orang-orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala itu siapa? Orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dia ni beriman kepada Allah dengan segala-segala suruhan. Wa ma asakumur rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Mereka ini sentiasa beriman menuruti akan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, bapa-bapa yang dihormati sekalian, begitulah
Ya, begitulah kaifiat, fadilat, keistimewaan orang-orang yang berada di dalam majlis-majlis ilmu Allah Subhanahu wa taala, kan? Sebab itu tuan-tuan, Nabi ni Allah ni menggandakan amalan kita. Allah ni, ya, sifat Ar-Rahman Ar-Rahim Allah ni, dia memberi maghfirah, memberi pahala kepada muslimin dan muslimat yang hadir dalam majlis ilmu Allah Subhanahu wa taala, kan? Sebab talibul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu tidak kira ilmu keduniaan, ilmu kitab, ilmu akademik, ilmu keduniaan, ilmu matematik, ilmu sains, ilmu fizik dan kimia, lagi-lagi wa khususan ila ilmu yang ke akhirat Allah Subhanahu wa taala ini. Allah Subhanahu wa taala menyuruhkan kepada kita untuk talibul ilm, untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Semua milik Allah, bukan milik kita. Allah Subhanahu wa taala, ya, sebab itu muslimin dan muslimat, ayat pertama diturunkan Iqra, maka bacalah wahai Muhammad, bismi rabbikal ladzi khalaq, surah Al-Alaq, kan? Ayat pertama Nabi suruh kita belajar, kan? Suruh kita belajar. Jangan malu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang minta maaf, kan? Kadang-kadang ada persepsi yang mengatakan yang pergi majlis ilmu ni, kan, orang yang dah dewasa, kan, otai-otai, kan, otai masih berbisa lagi, kan? Memang berbisa, mana orang muda contohnya, kan, masih melangkah kaki ke rumah Allah. Itu yang paling berbisa sekali, kan? Yang untuk memenuhi, mengimarahkan rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, kan? Allah beri ganjaran tuntut ilmu minal mahdi ilal lahdi. Nabi kata apa? Tuntut ilmu daripada buayan. Maksudnya apa? Daripada kecil, daripada baby lagi, daripada anak-anak lagi, dididik untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Ilal minal mahdi, minal mahdi ilal lahdi, daripada buayan hingga kita ke liang lahat. Maksudnya apa, muslimin dan muslimat? Maksudnya kita tuntut ilmu Allah tu jangan kita tidak mengira usia, ya, tidak mengira lelaki dan perempuan. Tuntut ilmu minal mahdi, daripada buayan hingga ke liang lahat, kan? Hinggalah kita usia emas, kan, ke penghujung usia. Tuntutlah ilmu, walau satu ilmu Allah Subhanahu wa taala, sebab ganjarannya banyak, muslimin dan muslimat. Barang siapa yang ingin dipermudahkan jalan-jalannya ke syurga Allah Subhanahu wa taala, siapa yang menuntut ilmu itu, Allah akan mempermudahkan jalan-jalan untuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, kan, kita ni tuntut ilmu ni sebab nak pergi bertemu dengan pencipta abadi kita, yakni Allah Subhanahu wa taala, untuk perlindungan, untuk kepentingan untuk diri kita juga, untuk menghadapi masa-masa yang akan datang. Allahu akbar. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah di antara fadilah orang-orang yang berada dalam majlis-majlis ilmu ini, kan? Orang-orang yang pergi ke majlis-majlis ilmu ini dijanjikan oleh Allah akan maghfirah, akan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ingat muslimin dan muslimat, teruskan perjuangan, teruskan istiqamah kita di dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala, kan? Kita kena bersemangat, kita kena sentiasa aktif dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala, kan? Sebab pepatah mengatakan jatuh bangunnya sesebuah bangsa ketamadunan manusia itu ilmu, kan? Ilmu dia. Dengan sebab ilmu dia jadi jahil, dengan sebab ilmu dia menjadi orang yang alim di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya, insya-Allah, ya, marilah sama-sama untuk kita mengimarahkan, ya,
marilah sama-sama untuk kita menghadiri, kan? Kita melangkahkan kaki kita, menggagahkan kaki kita, membetulkan niat kita untuk pergi ke rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab innamal a'malu binniyat, dengan niat kita mencari ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan niat untuk kita takarrub ila Allah ta'ala, kita memperdekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk kita sama-sama mengetahui akan ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, itulah di antara keistimewaan orang-orang yang menuntut ilmu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala yarfa'illahu allazina amanu minkum, dan Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat darjat orang-orang yang beriman di kalangan kamu dengan beberapa darjat. Itulah kelebihan orang-orang yang berilmu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah mengangkat, tuan-tuan, kan? Allah angkat darjat kita, Allah angkat martabat orang-orang yang berilmu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat darjat orang-orang yang beriman di kalangan kamu dengan beberapa darjat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, sebab itu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita selalu berdoa, kan? Kita berdoa, Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiy was-siddiq wasyuhada'i was-salihin, Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin, Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li. Allah buka, permudahkanlah hati kita, kan? Lidah kita untuk menuntut ilmu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Jadi, ya, seperti mana telah diamanahkan, insya-Allah sama-sama untuk kita mendengar sedikit, ya, ataupun kuliah, insya-Allah. Jadi untuk kita nak bagi buku, kan? Buku. Jadi itulah, ya, bila belajar ni kita pakai kitab lah, kan? Pakai kitab, kan? Pakai buku supaya kita ingat, kan? Kita tulis, kan? Ilmu itu muslimin dan muslimat mengikut kata Sayyidina Ali fil kitab ta'alim muta'alim ala lan tanalul ilmi illa bisittatin. Orang ingatlah muslimin dan muslimat, ala lan tanalul ilma illa bisittatin. Bila menuntut ilmu ini muslimin dan muslimat, ada kunci dia, kan? Macam mana kita nak berjaya di dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala? Allah, ingatlah, Allah lan tanalul ilm, kamu tidak akan dapat ilmu di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala illa, kecuali bisittatin, wahid, isnaini, salasa, arba'a, khamsa, sitta, illa bisittatin, dengan 6 perkara. 7 apa? Sitta, 7, sab'ah, 8, thamaniyah, 9, tis'ah, 10, asyarah. Kalau ada nama orang wahid, itu 1. Nama orang isnaini, 2, isnin, pakcik isnin, kan? Nama orang 3 ada tak? Salasa. Ada, kan? Dulu ada, kan? Salasa, 3. Tak apa 3, saya tak tahu 3 apa, kan? Arba'ah, ramai, kan? Arba'ah, makcik arba'ah, pakcik arba'in pun ada. 40, arba'in 40, kan? 40 apa tak tahu. 40,000 pun kata dia. 400,000, kan? Khamsa, khamis, pakcik khamis ada. Pakcik khamis, kan? Kita selalu dengar. Pakcik 5, kan? Tu khamsa. Sitta, makcik 6. Khamsa, sitta, sab'ah. Sab'ah ada, kan? Makcik 7, kan? Sab'ah, thamaniyah, pakcik 8. Tis'ah, pakcik 9, kan? 10, asyarah, kan? Pakcik 10, kan? Illa bisittatin, ya. Pertama, mengikut kita ta'lim muta'alim, Sayyidina Ali kata apa? Nak tuntut ilmu ni, tuan-tuan, zakain, kena cergas, kan?
kena aktif, kena semangat kan. Bukanlah semangat tu fizikal, bukan. Semangat tu dalaman kita. Kita kuat untuk pergi menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Bawa motor kan, gagah pergi ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Bawa kereta, gagah pergi ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mampu untuk membawa keluarga kita pergi ke shopping kompleks kan, beli emas, beli rantai kan, beli baju cantik, kasut cantik, baju cantik. Kenapa? Insya-Allah muslimin dan muslimat kita bawa sama-sama ahli keluarga kita untuk pergi ke rumah Allah. Yang kedua, zakain wa hirsin. Hirsin ni kena bersungguh-sungguh di dalam menuntut ilmu Allah. Jadi muslimin dan muslimat, kalau ada anak-anak kat rumah, kena pesan 6 perkara ini. Anak, kamu nak pandai belajar, nak cemerlang dalam akademik, dalam kitab, dalam tahfiz, dalam ilmu agama, dalam ke dunia ni, 6 perkara Nabi kata apa? Zakain, kena cergas. Jangan pergi ke sekolah kan demam kan, jadi dia tak bermaya kan. Kena bersungguh-sungguh, hirsin, bersungguh-sungguh di dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Wa bulghatin kan, azakain wa hirsin wa istibarin. Istibar ni kena sabar tuan-tuan. Kena sabar apa yang saya cakap. Kena sabar cikgu cakap apa kan. Anak kita pergi sekolah, kita kena sabar, berdoa. Anak-anak yang berada di sini dan berada di rumah kena sabar menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Kan? Ni baru umur ni anak-anak saya ni daripada tahfiz ni. Umur 13, 14, dah malah nak belajar kan. Kita orang dulu belajar 20 tahun. Saya kat Kelantan 6 tahun belajar kan, tahfiz kan. Kita belajar sampai umur 25 tahun belajar kan. Belajar sebab ilmu Allah tak akan habis muslimin dan muslimat. Diibaratkan ilmu Allah itu, kita pergi ke tengah, pergi ke pantai, laut, ambil jari kita celup dalam air, kita angkat, yang jatuh itu adalah ilmu kita muslimin dan muslimat. Yang terbentang luas laut itu, itulah ilmu Allah Subhanahu wa taala. Banyak yang kita belum pelajari. Allahu akbar, subhanallah. Wa istibarin, kena sabar kan. Datang masjid surau ini tadi pukul 7.30, ini sampai pukul 9, sejam setengah. Kena sabar dulu kan. Kena sabar dengar kuliah ilmu, kena sabar dengar, kena khusyuk dengar kitab, kena khusyuk menulis dan sebagainya. Lepas tu kita solat isyak pula kan. Lepas tu kita makan. Sabar kan, berkat sabar dapat makan kan. Kita sabar, fasabrun jamil. Allah kata apa? Sabar itu cantik muslimin dan muslimat kan. Bila kita sabar tu, perkara kita akan dapat tu indah, cantik. Itu yang ketiga. Yang keempat, bulghatin. Bulghatin ni apa? Balamughin tamarbutah. Bulghatin apa? Kena bekalan yang cukup, kena biaya yang cukup. Sebab itu muslimin dan muslimat, saya selalu berpesan kepada anak-anak, kepada para ibu bapa kan, anak-anak nak belajar ni, kita jangan kedekut kan. Contoh ni, kita beri mereka pelajaran. Sebab itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab dulu seorang Imam Malik, kasihat saya, dia pergi belajar sanggup menggadaikan harta dia untuk menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak di usia pelajar ini, kita beri mereka keutamaan untuk mereka belajar, untuk mereka menuntut ilmu. Untuk siapa? Untuk kita juga nanti kan. Bila kita hantarkan mereka baca Quran, mereka tahu akademik, mereka tahu ilmu Allah, nanti kita meninggal dunia, anak kita jadi imam kita kan. Anak kita baca Yasin untuk kita, anak kita yang baca doa untuk kita. Siapa lagi yang lebih afdal memandikan jenazah orang tua selain daripada anak-anak sendiri? Suami meninggal, isteri mandikan, isteri meninggal, suami mandikan. Anak-anak, kalau ibu bapa kamu meninggal, kamulah yang memandikan jenazah ayah kamu, jenazah ibu kamu kan. Itu yang lebih afdalnya. Tapi kalau kita tak ada ilmu, kita tidak tahu ya. Bulghatin. Yang keempat, wa irsyadin ustazin. Kena ada guru, kena ada petunjuk guru, kena ada doa daripada guru kan. Kena ada barakah daripada seorang guru kepada anak murid dia. Imam Syafi'i sanggup belajar dengan Imam Al-Waqi', dengan Imam Al-Malik kan, sanggup jadi anak murid
Imam Malik jadi tuan guru dia. Sekarang ni mazhab Syafi'i kan, ahli sunnah wal jamaah, 4 mazhab yang terkenal satu dunia yang diamalkan oleh seluruh umat Islam di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Yang mana ilmunya Allahu akbar. Dikatakan kalau Imam Syafi'i baca kitab ni kan, dia kena tutup yang sebelah ni. Takut-takut dia ternampak, takut terhafal sekali. Sebab menurut Imam Al-Waqi', salah seorang Imam Syafi'i, fa akhbarani fa innal ilmu kan nur. Ilmu yang kita belajar ini bukan main-main. Walaupun ilmu matematik, huruf alif, huruf ba, huruf ta, huruf A, huruf B, huruf C, semua milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-ilmu kan nur, wa nurullahi la yubtalul 'asi. Dan ilmu Allah itu seperti cahaya kepada kita yang kita belajar pada hari ini. Dan ilmu Allah itu cahaya. Cahaya itu tidak akan masuk kepada orang-orang yang banyak membuat maksiat, membuat kemungkaran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang keempat. Yang kelima, wa isyadi ustazi, itu yang kelima. Yang keenam dan terakhir, tulis zaman. Tulis zaman ni maksud apa tuan-tuan yang dirahmati Allah rahimakumullah? Tulis zaman ni masa yang panjang kan. Mana ada orang datang kuliah ini kan, dah habis satu kitab. Wow, hebatnya kan. Ada 200 muka surat. Start pukul 7.30 sampai pukul 7.30. Berikut paginya mana ada kan. Kita ni masa yang panjang ya. Muslimin dan muslimat ya, belajar ilmu ni kena masa yang panjang kan. Tak boleh kita hari ni datang besok tak datang. Tak boleh, nanti terputus riwayat, terputus sanad ilmu itu, terputus keberkatan ilmu Allah Subhanahu wa taala itu, terputus rantaian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, terputus kalamullah taala, terputus segala ilmu itu kan. Sebab itu muslimin dan muslimat, yang keenam terakhir dalam kitab Ta'alimut Ta'alim, ala lan tanalul ilm illa bisittatin. 6 perkara ini kita kena hadam, kita kena ingat, kita kena sampaikan kepada anak-anak kita insya-Allah. Saya ulang, zakain, kena cerdas, wa hirsin, kena bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu Allah. Bukan tuntut ilmu je, kita kerja pun kena sungguh-sungguh kan. Mana ada orang kerja main-main? Ada main-main kena buang kan. Mana ada orang kerja main-main? Kerja main-main kena buang kan. Mana ada pergi sekolah anak kita nak main-main, kena marah dengan cikgu kan. Kan kita pergi pergi ke tuntut ilmu, pergi ke sekolah, kita main-main tak tuntut ilmu, tidak dapat keberkatan juga. Sebab itu muslimin dan muslimat, zakain wa hirsin, kena sungguh-sungguh bekerja sungguh-sungguh. Nak bermain bola, main betul-betul. Main bola kan, main betul-betul, jangan main-main kan. Nak tengok TV, tengok betul-betul. Jangan main tengok TV, nak sambil WhatsApp, sambil tengok betul-betul kan. Nak bawa motor betul-betul kan. Jangan nak sibuk pegang handphone ke apa kan. Nak bawa kereta, kita bawa kereta betul-betul. Itu juga dalam bentuk ilmu muslimin dan muslimat. Bentuk ilmu Allah lagi-lagilah, menuntut ilmu Allah yang menjadi panduan kita fi dunia wal akhirah, yang menjadi satu bekalan kepada kita untuk taqarrub ilallah ta'ala. Yang ketiga, yang keempat, wa istibarit, kena sabar kan. Dalam bentuk ilmu kena sabar banyak-banyak. Kena sentiasa tanamkan diri kita, ya Allah, aku ni bermujahadah di sisi Engkau ya Allah. Kita bermujahadah kan. Nabi kata orang yang bermujahadah ni pahalanya masya-Allah, wallahu akbar kan. Orang mujahadah ni apa muslimin dan muslimat? Mujahadah ni dia menahan nafsu dia, menahan diri dia daripada perbuatan yang dia suka nak buat. Dia tahan. Dan ni contoh sekarang ni kan, berita utama 7 hari mencintaiku kan. Episod ke-12 lah saya tengok. Rumah tengok, saya tengok. Habis nak buat apa lagi kat rumah kan. Tengok, layan kan. Layan kan. Itulah cerita Melayu kan. Gaduh-gaduh dengan suami kan. Asut mak motor, asut. Habis kan rumah tangga kan. Lepas tu baik balik, lepas tu gaduh balik. Saya tengok episod ke-14 dah sekarang ni kan. Saya tak ulang tu sebab nak tengok kan. Saja tengok kan, buang-buang masa kan. Itu yang keempat, wa istibarin, sabar. Sabar nak tunggu episod yang kelas sekali tu. Nak tengok dia kahwin ke tak dengan Mubalik
Sabar nak tengok. Contohnya kan, kita sabar nak tengok episod-episod ni sebab kita sanggup menunggu. Kenapa kita tidak sanggup menunggu untuk rumah Allah Subhanahu wa ta'ala? Kenapa kita tidak sanggup menunggu untuk sesi tazkirah Allah Subhanahu wa ta'ala, peringatan Allah Subhanahu wa ta'ala, man ra'a minkum munkar falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisani fa in lam yastati' fabiqalbihi wa zalika ad'aful iman. Nabi kata kena sabar. Nampak benda yang tidak elok, jangan buat, kena tegur kan. Tak boleh pakai tangan, pakai kuasa kan. Tak boleh pakai kuasa yang kita ada, pakai lidah kita. Beri peringatan. Diri saya termasuk sekali dan diri muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita ni banyak dosa, saya banyak dosa, kita semua berada dalam satu alam yang rugi. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya Allah bersumpah dengan masa, wal asr, innal insana lafi khusr, demi masa. Inna, sesungguhnya, al-insan, manusia itu, fil khusr, di dalam kerugian Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita rugi hidup di atas muka bumi Allah kalau kita tidak mempergunakan dengan sebaik mungkin. Kita tidak mempergunakan masa 24 jam yang Allah beri kepada kita, kita tidak gunakan dengan berfaedah, kita rugi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kecuali illalladzina amanu, orang-orang yang beriman kepada Allah. Rukun-rukun iman itulah kan, Allah, Rasulullah, malaikat, qadar dan sebagainya kan. Kecuali orang yang 4 golongan yang dijanjikan keberuntungan, yang untung di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Illalladzina amanu, orang-orang yang beriman, wa amilus shalihat, orang-orang yang beramal-amal yang soleh dan solehah, yang sentiasa wasa'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Orang-orang yang sentiasa yang sentiasa berpesan dengan kebenaran, orang yang sentiasa mencegah kemungkaran dan sebagainya. Golongan yang kedua, orang-orang yang innallazina amanu, beriman, wa amilus shalihat, yang beramal soleh dan solehah. Dan golongan yang ketiga, wa tawasau bil haqq, yang sentiasa berpesan-pesan dengan kebenaran. Si suami tegur isteri, ni tak boleh, tu tak boleh, dia berpesan. Dan tegur anak, insya-Allah ni tak boleh, ni tak boleh. Tegur masyarakat kan, kita berada di kampung kan, ada organisasi kampung, ada rumah kita, ada satu institusi kekeluargaan, saling tegur menegur di antara satu sama lain. Itu golongan yang ketiga. Golongan yang keempat, wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr, dengan kesabaran kan. Kita saling tegur menegur satu sama lain dengan sabar, jangan berpecah belah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkuru ni'matallahi 'alaikum iz kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala syafa hufratin minallahi fa anqazakum minha. Ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala berpesan kepada umat Islam, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, janganlah kita berpecah belah. Ingat ketika mana Allah Subhanahu wa ta'ala menyelamatkan kita daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai menjadi petunjuk. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu illa rahmatan lil alamin, untuk memberi rahmah ke sekalian alam. Allahu akbar. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, begitulah hidup kita di atas muka bumi Allah ini. Kita mengejar dunia, kita kejar akhirat sekali. Allahu akbar. Kita kejar akhirat, kena dunia juga.
jangan tinggalkan dunia. Macam mana nak hidup, kan? Nak akhirat, kena ambil dunia sedikit. Nak dunia, kena lagi-lagi ilmu akhirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat, ya, itulah sedikit tazkirah, sedikit peringatan, ya, sedikit. Okey. Boleh teruskan? Okey, okey. Ya, sedikit peringatan untuk diri saya dan diri muslimin dan muslimat, ya, semoga kita berwaspada, ya, kita sentiasa ingat akan peringatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Suratul Baqarah fi juz'il awal. Orang Yahudi, orang Nasrani itu tidak akan redha kepada orang Islam selagi kita tidak mengikut syariat mereka. Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh kepada kita supaya berada di jalan-jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat, ingat dua perkara yang paling penting dalam hidup kita. Taraktu fikum amrayni, dua perkara. Lan tadillu ma in tamaksatum bihima. Aku yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinggalkan kepada kamu dua perkara, amraini lan tadillu, kita tak akan sesat selagi kita berpegang pada dua perkara ini. Apakah dia, muslimin dan muslimat? Itulah al-kitab Allah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ingat sentiasa berpegang kepada Al-Quran, kalamullah ta'ala, dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sunnah-sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita beramal. Sebab apa, muslimin dan muslimat? Al-ilmu bila amalin kasyajaratin bila thamarin. Ilmu yang kita belajar tidak ada guna kalau kita tidak beramal. Ilmu itu seperti sebatang pokok, kalau tak ada amalan, pokok itu tidak berbuah. Itulah ilmu Allah. Cantik Allah ungkapkan ilmu itu sebagai sebuah pokok, kan? Kita ada ilmu, kita ada pokok, kita tanam, tapi tak baja, tak siram air, kan? Tak apa lagi, tak gunting-gunting sikit, kan? Bonsai-bonsai sikit, kan dia, kan? Macam nak bagi cantik kalau tidak ada amalan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga diri kita, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah sama-sama apa yang kita dapat, kita beramal. Apa yang kita dapat walaupun satu huruf, jangan takut, jangan risau. Allah balas satu huruf Al-Quran itu 10 ganjaran pahala di sisi Allah. Tidak aku kira alif lam mim satu huruf, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala mengira alif harfun, lam harfun, mim harfun. Satu huruf kita baca, muslimin dan muslimat, 10 pahala Allah bagi pada kita. Baru alif kita baca, belum lagi lam 10 lagi, mim 10 lagi, dah 30 pahala kita dapat, kan? Bismillahirrahmanirrahim ada ba sin mim alif lam lam ma alif lam ra ha mim nun alif lam ra ha ya mim. Berapa? 23 huruf. Allahu akbar. 23 kali 10, 230 ringgit Allah back in dalam akaun kita. Allah, akaun akhirat lah, bukan akaun Maybank. Kalau akaun Maybank kita cek berjuta akaun kita, kan? Kita baca kan dalam solat, kan? Ni akaun kira-kira Allah Subhanahu. Ni sifat Allah, kita tak tahu. Allahu akbar. Banyak manfaat, insya-Allah. Ya, sama-sama untuk kita sentiasa untuk memperdengarkan majlis ilmu ini pada masa-masa yang akan datang, insya-Allah taala. Muslimin dan muslimat, jadi pada hari ini saya insya-Allah untuk kuliah-kuliah seterusnya sama-sama untuk kita, saya terpulang pada diri muslimin dan muslimat, kitab apa yang ingin dipakaikan. Ya, bahasa Melayu boleh, Jawi boleh, Arab pun insya-Allah boleh, Jawa tak boleh, saya tak lagi Jawa. Bahasa Cina saya tak boleh. Tapi kitab Melayu insya-Allah. Kalau muslimin dan muslimat prefer yang bahasa Melayu, ada, saya ada buat 4 kitab yang contoh yang saya belajar lah.
Satu, kitab penawar bagi hati, kan? Kitab tasawuf, kan? Kita belajar sucikan diri kita. Ada fasal badani, ada fasal lisani, ada fasal, macam-macam fasal. Yang kedua, ada kitab ta'um, macam mempromosi produk pula. Macam promo produk, kan? Macam ni, kan? Masuk video, kan? Produk, kan? Yang ni kitab ta'limu ta'lim, sesuai untuk orang-orang, cahaya bagi penuntut ilmu. Kan saya cakap tadi, cahaya orang tuntut ilmu dapat cahaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ilmu itu macam cahaya. Betul lah cahaya. Imam Waqid kata apa pada Imam Syafi'i? Fa akhbarani fa innal ilmu kan nur. Kerana Imam Waqid beritahu pada Imam Syafi'i, dia kata pada aku bahawasanya ilmu itu cahaya datang daripada Allah, dan cahaya itu la yumtalil asi, hanya masuk pada orang-orang yang nak cahaya itu, yang nak akan ilmu itu, dan tidak akan masuk kepada orang-orang yang tak nak, orang yang sentiasa buat maksiat, buat kemungkaran, buat mazmumah, kan? Ilmu Allah tak masuk, ta'limu ta'lim, kan? Cahaya bagi penuntut ilmu. Kemudian ada manasyid orang beriman. Ini yang saya ajar dekat Masjid Sempang Syakirin, hari Sabtu semalam, pagi, subuh, ramai-ramai datang, insya-Allah. Ada nasi lemak, ada roti canai, kan? Lepas kuliah makan, insya-Allah, kan? Lepas subuh, ini hari Sabtu. Kemudian ada satu kitab lagi saya tak bawa, sebab itu dalam Jawi tu tak ada, saya dah call kedai buku, tak ada stok, kan? Jadi yang ada stok hanya 3 ni saja. Ini terjemahan, ni kitab asalnya dalam bahasa Jawi. Dulu saya belajar bahasa Arab. Kemudian waktu dah tahun 90-an, 2000-an ni, tahun 2000, 2001, dah bahasa Jawi. Sekarang zaman dah moden, banyak Google Translate apa, kan? Dah jadi bahasa Melayu, kan? Akan datang tak tahu bahasa apa yang dia nak buat. Ini terjemahan, yang ni terjemahan satu persatu bahasa Arab, bahasa Jawi ke Melayu. Ini kitab dia. Dia tebal. Yang ni agak nipis sikit. Ini penawar bagi hati juga, kan? Ini, tapi yang ni terjemahan dia, yang dia translate satu persatu bahasa Indonesia dia, bahasa Jawa ni semua ni, kan? Yang ni. Kemudian yang ni kitab Manasyid orang beriman, yang ni, kitab ni dia nampak je macam mahal, tapi tak mahal pun, murah je, kan? Lepas tu cantik sikit lah, dan ni dia ada campur banyak. Dia ada akhlak, bab ilmu, bab fiqh, bab haji, umrah, semua ada dalam satu kitab. Kalau yang ni tadi, dia lebih kepada pembersihan jiwa, kan? Jiwa kita kotor, kan? Jiwa kita ni, kitab kata salah satu minal kitabi tasawuf lah, dia menyucikan jiwa. Dan yang ni ta'limu ta'lim, sesuai kepada beginner, beginner, orang-orang yang ingin untuk ilmu. Jadi saya pulang, macam mana nanti pihak bincang, pihak pengurusi bagaimana. Di sini ada baca kitab ni, kan? Ada juga sebelum ni? Tak ada. Pelita penuntut ada, kan? Dulu. Ya tuan. Kitab ni, kitab ni bagus, ada baca kitab ni. Terpulang macam mana? Ta'lim boleh, Manasyid orang beriman boleh. Sebab ini antara salah satu kitab yang diiktiraf di Malaysia lah, kan? Sebab dia ada tulis kat sini lah, dia rangkaian khusus berkata masjid-masjid dan surau-surau di Malaysia. Ini yang Jakim pun pakai semualah. Apa-apa saya serahkan pada pihak pengurusan, pada pihak muslimin dan muslimat, para jemaah, sama-sama terpulang. Nak baca kitab apa, tapi jangan kitab fizik bio lah, saya tak reti, kan? Jangan biologi, saya tak reti, kan? Kitab ni insya-Allah. Jadi muslimin dan muslimat, nanti terpulang, saya serahkan pada pihak pengurusan untuk decide lah, untuk putuskan apa pembelajaran kita pada sesi-sesi yang seterusnya, insya-Allah. Jadi muslimin dan muslimat, insya-Allah nanti bila dah confirm, nanti kalau tuan-tuan nak beli pun boleh, saya belikan pun boleh, ikutlah mana yang sesuai. Kalau saya beli pun tak ada masalah, sebab saya memang ada stok dekat madrasah, dekat sekolah, memang ada stok semua kitab yang saya belajar. Jadi insya-Allah muslimin dan muslimat, apa yang kita dapat pada hari ini, insya-Allah sama-sama kita beramal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita dapat ilmu Allah Subhanahu wa taala ini, sama-sama kita sampaikan, insya-Allah sama-sama kita mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita mengimarahkan Aeon, macam mana kita mengimarahkan Tesco, macam mana kita mengimarahkan apa lagi, Jajesco,
macam mana kita mengimarahkan pasar malam, macam mana kita mengimarahkan bazar-bazar Ramadan, macam mana kita mengimarahkan macam-macam lah. Begitu juga lebih-lebih lagi khusus untuk kita imarahkan rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, surau-surau, musalla-musalla, masjid-masjid rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga dengan itulah zikir, itulah ilmu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tanfa'ul mu'minin, yang memberi manfaat, yang memberi kelebihan kepada orang-orang yang ingin taqarrub ila Allah ta'ala, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang buruk, yang silap tu saya mohon kemaafan. Semoga kita mendapat keampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga kita semua diberikan keberkatan hidup di dunia wal akhirah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga kita dilimpahkan rezeki Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga mereka-mereka yang sakit diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga mereka-mereka yang memohon pada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah memakbulkan doa-doa mereka, insya-Allah. Semoga orang-orang yang berada dalam musafir diberikan yasir, diberikan kemudahan, kesenangan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga orang-orang yang berada dalam kesulitan, Allah permudahkan segala urusan-urusan mereka. Mereka-mereka yang berada dalam kesusahan, kemiskinan, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan nikmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma fahkina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa husna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma inna ja'alna minan najihin wal faizin wal mumtaz fi kulli imtihan fid dunya wal akhirah ya Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yustajabu lah. Allahumma inna na'udzubika min 'azabil qabr wa na'udzubika min 'azabi jahannam wa na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa na'udzubika min fitnatil masiihid dajjal. Allahumma inna ja'alna minan najihin. Allahumma inna ja'alna minan najihin. Allahumma inna ja'alna minan najihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa alu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum wa ila liqa wa ma'as salamah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.